Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera adik-adik semua. Adik-adik bersama dengan Abang Is di dalam Planet Kidz Episod 1 bagi tahun 2022. Adik-adik tahu tak apa itu Perseverance Rover? Perseverance Rover ataupun robot perayau dihantar ke planet Marikh bagi menjalankan misi Marikh 2020. Perseverance Rover ini dihantar ke planet Marikh menggunakan roket Atlas V541 di Cape Canaveral Air Force Station, Florida, Amerika Syarikat. Dan pada 18 Februari 2021, Perseverance Rover ini selamat mendarat di kawah jazirah planet Marikh. Perseverance Rover ataupun robot perayau ini dilengkapi dengan teknologi yang canggih yang dinaik taraf ataupun di-upgrade dari robot-robot perayau yang dihantar ke planet Marikh sebelum ini, seperti Opportunity, Curiosity dan lain-lain. Tujuan Perseverance Rover ini dibina dan dihantar ke planet Marikh adalah untuk yang pertama, untuk mengenal pasti permukaan geologi di planet Marikh. Yang kedua, untuk mengenal pasti kemungkinan kehidupan di dalam planet Marikh. Yang ketiga, untuk mengambil sampel batu dan gambar-gambar di dalam planet Marikh. Dan yang keempat, untuk menguji tahap oksigen di dalam atmosfera planet Marikh. Jadi itulah serba sedikit tentang Perseverance Rover. Adik-adik, okey, adik-adik dah dengar tentang Perseverance Rover. Okey, untuk kali ini kita akan membina replika Perseverance Rover. Okey adik-adik, jom kita tengok apa bahan-bahan yang diperlukan untuk membina replika Perseverance Rover ini. Okey, jom.
Inilah dia replika Perseverance Rover yang adik-adik buat dengan Abang Is sebentar saja tadi. Cantik kan? Semoga adik-adik semua seronok dengan apa yang dipelajari pada hari ini. Dan selamat mencuba adik-adik semua. Bye.